Saya hadir hari ini kerana bukan dipaksa. Saya hadir hari ini kerana majlis yang kita saksikan pagi ini merupakan satu majlis yang membawa erti dan maknanya yang tersendiri. Saya hadir hari ini untuk menyatakan kepada semua yang hadir bahawa perjalanan kita nak sampai kepada pelancaran sasar ini bukan satu perjalanan yang mudah. Ia menuntut komitmen, ia memerlukan kesungguhan, ia memaksakan semua pihak yang berkepentingan, Mendef, ITM dan pihak swasta untuk bekerjasama dan bergabung bahu, bukan untuk kepentingan diri kita tetapi ikhlas jujur saya sebagai Menhan berdiri tuan-tuan puan-puan. Kita lakukan ini untuk warga kita, anggota, veteran dan keluarga, tuan-tuan dan puan-puan. Dan kesedaran keinsafan kita untuk memastikan agenda perumahan ini menjadi kenyataan. Datangnya daripada tuan-tuan dan puan-puan di peringkat akademi, daripada anggota kita, daripada veteran kita, daripada keluarga masing-masing. Dan kalau sekiranya ianya merupakan sesuatu yang merupakan kehendak tuan-tuan dan puan-puan yang juga merupakan rakyat, dan kalau anggota kita, veteran kita, warga awam Menjek merupakan rakyat, percayalah lagi saya Menteri Pertahanan, kita tetap akan membela setiap seorang yang berada di hadapan saya ini. Dan apa yang saya nyatakan ini tidak berusir. Ianya tak boleh dilakukan dan dibuat-buat dengan sekelip mata. Dan memang Dato' Wan cuba tadi, a few must die for others to live. Saya nak nyatakan di sini bahawa barisan ATM dan Mendef dalam nak merealisasikan agenda kita, kita sanggup mati, keringat, air mata, darah untuk memastikan ianya menjadi satu kenyataan. Jadi ikrar kita kepada tuan-tuan dan puan-puan, kerana kita tahu hari ini mungkin ada pihak-pihak yang tak bertanggungjawab, yang sebelum ini tak pernah kita tengok pun batang hidung mereka, tak pernah pun perjuangkan anggota dan veteran kita, tetapi kebelakangan ini tergamak untuk kononnya menaburkan janji-janji tertentu, tak apa, tetapi tergamak untuk menindakkan apa yang kerajaan telah lakukan untuk ATM, veteran, watanya dan PLTN kita. Dan lebih menyedihkan, mereka sanggup memaklumat, mereka sanggup menabur fitnah, mereka sanggup menunjuk jari kepada kepimpinan, bukan sahaja pihak politikus ni, logo Dato' Wan yang saya, tetapi panglima-panglima kita pun menjadi sasaran. Aset-aset kita pun diperlekehkan. Kesatuan ahli anggota kita menjadi gadaian. Tetapi saya hadir hari ini bila melihat begini ramai yang menyokong sasar, bukan sahaja tuan-tuan dan puan-puan memberikan saya semangat, tetapi ini pun memberikan saya keyakinan dan kekuatan untuk berdebat dengan mereka ini untuk menghakim atau jual hasrat mereka yang tak terangkat ini. Kerana kita mempunyai impian lebih daripada itu,
rancangan. Lebih daripada itu, kita mempunyai hal tuju. Dan agenda-agenda kita telah pun dilancarkan. Kalau agenda pendidikan untuk membela anak-anak kita di sekolah-sekolah, di dalam kem-kem dan pakalan kita telah pun dilancarkan bersama-sama dengan Menteri Pelajaran, bersama-sama dengan Menteri Multimedia dan Komunikasi di kem terendah. Kalau sekiranya agenda kesihatan kita telah kita lancarkan bersama-sama dengan Menteri Kesihatan Dato' Sri Subramanian. Kalau agenda kawasan hidup kita telah pun dilancarkan. Hari ini saya bangga apabila Dato' Sri Wan Junaidi, Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar, Dato' Dr. Loga, Timbalan Menteri Wilayah Persekutuan, dapat melihat anak buah saya ini, melihat sokongan yang tidak berbelah bagi untuk menjalankan agenda yang telah pun dilancarkan. Dan inilah membanggakan saya sebagai Menhan. Inilah membanggakan saya sebagai seorang politikus. Lebih-lebih lagi menjelang ujian yang besar setiap 5 tahun. Di mana kita ada had dan batasan nak berpolitik. Ada perkara-perkara yang tak terdamak kita gadaikan semata-mata kerana jawatan, kursi dan kedudukan. Tidak ada benda yang sanggup kita sanggup lakukan sehingga perpaduan kesatuan masyarakat berpecah belah. Dan kalau berpecah belah, keselamatan dan pertahanan negara menjadi gadaian. Dan sejak saya memimpin Kementerian Pertahanan bersama-sama dengan PAT dan panglima-panglima perkhidmatan, dan kebelakang ini saya dah turun kepada lebih daripada 30 kem dan pangkalan-pangkalan. Saya nak nyatakan di sini saya bangga, terharu dengan Angkatan Tentera Malaysia. Bukan sahaja profesional, bukan sahaja disiplin, bukan sahaja bersemangat, tetapi di atas bahu dan kepala mereka, kita boleh meletakkan amanah tanggungjawab untuk memastikan negara kita Malaysia ini tetap akan dipertahankan, akan dibela kedaulatannya dan maruahnya. Dan ini kita nak jaga. Kita nak jaga dalam musim-musim pilihan raya ini, di mana ada pihak-pihak di mana matlamat menghalalkan cara sanggup melakukan apa saja. Dan dalam keadaan sebegitu, saya minta kepada tuan-tuan dan puan-puan, saya minta kepada anggota kita, kalau sayang kepada anak Turki, kalau sayang kepada Menhan, tuan-tuan dan puan-puan, lebih lagi percaya kepada agenda yang kita lancarkan. Lebih lagi yakin kepada agenda yang dilancarkan itu dilancarkan secara ikhlas dan jujur. Dan yakin dengan pengembangan semua pihak, kita akan pastikan bahawa apa yang kita janji, insyaAllah kita akan tunaikan. Saya minta bahawa tuan-tuan dan puan-puan, jangan terbawa-bawa dengan musim politik hari ini yang boleh memecah belahkan kita. Pihak-pihak yang sebelum ini kita tak nampak pun, lebih-lebih di social media, menabur perkara-perkara yang ada agenda dan matlamatnya tersendiri. Dan inilah melalui perjumpaan begini ramai daripada body language yang saya tengok selepas saya langkah masuk di dalam majlis kita pada hari ini, saya percaya boleh kita sampaikan mesej sejelas-jelasnya kepada mereka. Mereka nak menulis jari, mereka nak memaki akun, mereka nak menabur fitnah, mereka nak pelitikkan kita. Buat, tapi anggota kita, veteran kita, warga Mendiang dan keluarga mereka tetap bersama-sama untuk melaksanakan agenda kita. Betul, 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 betul
Nak beritahu kepada mereka nak sampai kepada tahap ini bukan satu perjalanan yang mudah. Nak memikirkan cara bagaimana agenda perumahan kita buat pertama kalinya dalam sejarah secara telus, terbuka, secara inklusif. Saya nak bukukan apa perancangan kita, janji kita, ikrar kita khususnya kepada anggota dan juga veteran dan keluarga mereka menjelang tahun 2030, bahawa kita akan insya Allah menghidupkan rumah keluarga akan tentera jumlahnya lebih daripada 40,000 unit untuk keselesaan tuan-tuan dan perempuan anggota kita. Dan agenda perumahan kita tidak terhenti dengan rumah keluarga akan tentera sahaja. Sebab itu program rumah keluarga akan tentera RKAT yang 40,627, saya cukup yakin bahawa ia isu boleh kita laksanakan. Tetapi lebih dari itu, satu Malaysia Veteran Home Repair Program di mana kita akan membina dan membaik pulih rumah bagi membantu veteran-veteran kita. Sebab saya tahu bila Datuk Wan Junaidi sebut tadi pengalamannya sendiri dan dia faham. Dan sebab itu bila menteri-menteri kabinet bersama-sama dengan kita, ini menunjukkan bahawa kita berada di dalam satu sah, kita berada dalam satu bahtera dipimpin oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Najib sendiri sebagai mantan Menteri Pertahanan. Saya yakin berdiri di hadapan tuan-tuan dan puan-puan dengan sokongan rakan saya dengan dalam jemaah menteri dan pucuk pimpinan tertinggi. Apa yang saya janji kepada tuan-tuan dan puan-puan, insya-Allah akan menjadi satu kenyataan. Tak cukup dengan itu, program rumah idaman di mana MINDEF dan IPM melalui kerjasama lembaga tabung Akatan Tentera LTAD akan terus menyediakan rumah pada harga yang mampu untuk dimiliki. Dan ini sedang berjalan, bukan janji-janji kosong. Sampailah hari ini di mana kita nak lancarkan program satu anggota satu rumah sastawi Satria Sungai Besi, amat bersejarah, amat bermakna. Dan bukan Menteri Pertahanan Tuan-tuan dan puan-puan yang menyatakan, tetapi Menteri daripada Sarawak datang jauh, bukan Menteri Sarawak, Menteri Persekutuan, dia sendiri telah menyatakan dia tak pernah tengok kemudahan 3 bilik 1,000 sewa 1,400 kaki persegi dengan nilainya kurang daripada 200,000. Inilah kita lakukan untuk kebaikan tuan-tuan dan puan-puan anggota KDM Veteran dan Koordinasi. Sebab itu kita tak nak toleh ke belakang lagi tuan-tuan dan puan-puan. Saya hadir hari ini dalam keadaan almaklum lah, berdepan dengan plan raya biasa itu sekarang. Tetapi dalam keadaan plan raya pun negara kita mesti ditakdir. Dalam kita nak berpolitik pun kita kena kasih keyakinan kepada anak-anak buah kita bahawa masa depan mereka terjamin. Kita nak beritahu kepada keluarga-keluarga mereka, nak berpolitik pun saya turut hadir bersama-sama dengan tuan-tuan perempuan, dengan anggota-anggota kita yang beruniform ni. I will be with you every step of the way demi masa depan ATM MINDEF veteran-veteran kita. Baik, itulah saya harap perhimpunan begini ramai, semangat yang cukup luar biasa. Saya dengan rendah diri menjuru suapkan hak untuk fikir sedalam-dalamnya.
Mereka yang tak mengenali saya, yang tak mengenali Mendef dan ATM, terserah kepada mereka. Tetapi sekurang-kurangnya anggota keluarga kita di ATM dan Mendef sekurang-kurangnya memahami bahawa kita mempunyai agenda kita. Kita di Mendef dan ATM, kita tahu bahawa kita ada keras-keras yang telah pun menjadi pegangan kita. Kita tahu bahawa masa depan negara kita tak akan dapat dipertahankan kalau kita tak bersatu dalam satu sah dan satu bahtera untuk menjayakan agenda yang akan menentukan jatuh bangun anak bangsa dan tanah air kita. Ini saja yang saya minta. Menyedarkan kepada semua pihak bahawa ini bukan satu mainan. Kalau saya tidak menjalankan tugas, kalau saya tak bersungguh-sungguh menunaikan amanah sebagai Menteri Pertahanan, terserah kepada tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi saya nak beritahu kepada setiap yang hadir di bawah dan juga di atas, saya dah lakukan yang terbaik. Saya nak beritahu kepada tuan-tuan dan puan-puan, saya tak rasuah. Saya nak beritahu kepada tuan-tuan dan puan-puan, apa yang saya lakukan ini ialah untuk kebaikan ramai. Agenda yang kita lancarkan ini ada matlamat yang tersendiri, bukan untuk mereka di atas saja, tetapi keutamaan, prioriti dan majoriti agenda kita sebelum ini ialah untuk menyaksikan bahawa anggota, veteran, warga kita akan tetap dibela dari segi kebaikan masing-masing. Ini janji saya kepada tuan-tuan dan puan-puan. Tangan sahabat, saya tengok semangat yang cukup luar biasa pada ini. Terima kasih Menteri Semangat kepada Menteri Pertahanan. Almarhumah dalam satu dua hari ini akan macam-macam tekanan. Tapi dengan semangat yang saya lihat pada hari ini, inilah menyuntik semangat kepada Menteri untuk terus berjuang bersama-sama dengan tuan-tuan dan puan-puan. Bismillahirrahmanirrahim. Saya bersama kita yang melancarkan Sasa Satria khususnya untuk Sungai Besi ini dengan jari. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.